Tapi hak yang kedua ni ialah orang-orang yang nak kepada Islam. Dia nak kepada Islam. Jadi macam mana dia orang nak larikan daripada posisi yang sebenar, iaitu menyediakan mereka Islam-Islam yang palsu. Begitulah senang saya sebut. Menyediakan mereka dengan Islam-Islam yang palsu, bukan Islam yang sebenar. Macam mana caranya? Yang pertama, Islam dirujuk kepada falsafah, nama dan definisi. Islam banyak digembar-gemburkan dalam bentuk falsafah. Okay. Jadi, macam mana Islam tidak dirujuk kepada nama, definisi dan falsafah? Kerana Islam bukan agama falsafah. Tetapi Islam adalah agama realiti. Islam dirujuk kepada Al-Quran dan Hadis. Hukum hakamnya diambil berpandukan kepada illah, bukan kepada hikmah dan falsafah. Boleh faham? Istilah illah. Okay. Ini kalau faham pelik. Okay. Apa maksud dia? Begini, saya nak bagi contoh senang je. Islam bukan agama falsafah. Islam agama realiti. Contoh begini. Nama dengan benda mana wujud lebih awal? Nama dulu ke benda dulu? Benda dulu, confirm. Telur dengan ayam mana lebih dulu? Yang tu soalan falsafah tu, jangan fikir pasal ya. Benda dengan nama mana lebih dulu? Benda. Apa bukti dia? Macam mana? Berjumpa benda baru bagi nama kan? Quran sebut apa? Dalil Quran yang menyatakan benda dulu baru nama. Wa 'allama Adam al-asma'a kullaha. Allah Taala jadikan alam ini, Allah Taala jadikan Nabi Adam. Kemudian Allah Taala beritahu, wahai Adam, ini nama begian, ini nama begian, ini nama begian. Maksudnya benda tu dah wujud lebih awal. Kemudian barulah Nabi Adam diajar, ini nama begian, nama begian, nama begian. Maknanya nama wujud selepas benda. Faham eh? Okey, sebab tu nama ni tak penting. Orang Melayu panggil lain, orang Arab panggil lain, orang putih panggil lain, orang Jepun panggil lain. Benda sama je. Botol contohnya. Semua negara ada, Malaysia ada, orang putih ada, Jepun ada, China ada, macam-macam ada. Tapi namanya tak sama. Tapi benda sama kan? Itu menunjukkan bahawa nama itu mari kemudian. Apa tujuan nama? Tujuan nama ni ialah untuk interaksi. Nak fahamkan orang. Itu bahasa Arab disebut takbir. Bahasa Melayu panggil apa? Ibarat tak ibarat. Ibarat. Apa kalau kita faham, kita mendalami apa literature apa perkataan tu. Ibarat, apa makna ibarat? Ibarat ni asal kata Arab. Daripada ibaratun. Atau dalam bahasa yang lain, pokok yang sama, abara, ain bara, antaranya takbir. Apa makna takbir? Takbir ni asalnya jambatan. Kalau ikut bahasa asal, jambatan. Kenapa percakapan kita dianggap sebagai jambatan? Sebab ialah apa yang ada dalam kepala kita ni, nak sampaikan benda ni masuk dalam kepala kawan kita, apa kita nak jambat, nak jadikan jambatan, nak sampaikan benda, nak angkut maklumat tu masuk dalam kepala kawan kita seorang lagi. Itu dia panggil jambatan. Takbir maknanya menyeberangi maklumat dari satu kepala kepada satu kepala yang lain. Macam mana caranya? Menggunakan nama-nama. Itu lebih manusia daripada makhluk yang lain. Itu hebat manusia. Itu sebab manusia jadi khalifah. Takbir. Nampak eh? Okey. Jadi, kalau orang tu tak faham, nama saja tak faham, akhirnya kita buat definisi. Nampak? Contohnya anda ambil, kita mengajar satu kelompok student, student bandar yang tak pernah pergi kampung, tak pernah tengok binatang. Student-student tak pernah kenal kambing, tak pernah tengok kambing. Kita dia. Jadi kita beritahu kepada anak murid kita, di sana ada sejenis binatang namanya kambing. Oh, anak murid kita kata, oh gitu cikgu, ada kambing. Betul ada kambing. Anak murid kita tak pernah kenal kambing. Kambing nama saja tak faham. Anak murid kita tanya lagi, cikgu, kambing tu apa? Kita pun ajarlah anak murid, kambing ni ialah sejenis binatang yang makan rumput, kaki dia empat, ekor dia pendek. Kita punya definisi tu. Kita buat definisi tu daripada mana? Kita buat definisi tu daripada realiti kambing yang kita faham. Bukan definisi itu mari dulu, kambing mari kemudian. Kambing itu realiti dia tu ada dulu. Barulah kita beri nama. Orang tak faham lagi, kita buat definisi.
Akhir murid kita belajar, oh gitu kambing, dia pun hafal. Kambing ialah sejenis binatang yang makan rumput, yang kaki empat, yang ekor pendek. Anak murid kita hafal. Akhirnya jadi subjek. Jawab PSAP itu kambing, anak murid kita pun jawab. Kambing ialah seekor binatang yang ada kaki empat, lupa nak letak ekor pendek. Kita potong markah, tak betul ni. Nampak eh? Simple je nak bagi. Okay. Anak murid kita ni akhirnya jadi intelek. Mengaji tinggi. Lepas dia umur 22 tahun habis universiti, pergilah eksperimen dekat satu kampung. Pergi eksperimen dekat satu kampung, duduk kat satu rumah, jiran rumah tu bela kambing. Ramai-ramai kambing jiran kepada rumah yang student, yang intelek tadi duduk, adalah seekor kambing cacat, ada kaki tiga. Dia bergaduh dengan tuan kambing tu, tuan kambing tu kata, ini kambing saya keempat. Eh, tidak. Yang guru saya ajar dulu, kambing mesti kaki empat. Jadi ini bukan kambing sebab tak kena dengan definisi yang tu guru saya ajar. Betul tuan kambing ke betul budak tadi? Nampak tak? Betul tuan kambing ke betul budak tu? Budak tu rajin tinggi tu. Hafal lagi. Periksa dapat 30A lagi. Sebab apa salah budak tu? Sebab dia gunakan definisi itu sebagai evidence nak membuktikan itu kambing. Sedangkan orang petani itu lebih kenal kambing nak banding dengan budak tu walaupun dia tak belajar definisi. Nampak? Jadi definisi ni tak boleh jadi evidence untuk tentukan satu benda. Sebab definisi ni ialah satu alat untuk fahamkan orang, tapi itu bukan realiti. Boleh nampak? Boleh faham tak? Jadi boleh ke tidak definisi itu nak jadi evidence, rujukan bahawa itu bukan kambing sebab kaki tiga. Hak definisi yang belajar kambing kaki empat. Apa tak lagi tengok kambing moden, kambing moden tak makan rumput, kambing moden makan nasi. Itu boleh nampak tak isu dia? Sama juga dengan Islam. Islam ni realiti. Agama bukan agama falsafah. Dia agama realiti. Realiti Islam ialah Quran hadis. Nak buktikan itu Islam ke tidak, nas Quran, nas hadis. Bukan falsafah. Contoh kita ambil falsafah Islam. Islam menjaga kebersihan. Betul tak? Itu yang kita faham daripada Islam. Islam menjaga kebersihan. Tiba-tiba, kita nak tanya, orang tanya kita hukum sapu khuf. Khuf tahu khuf? Khuf tahu kan? Okay, khuf. Nak sapu atas ke nak sapu bawah? Kita tak tahu Quran hadis ni. Orang tanya kita, sepatutnya khuf ni sapu bawah ke sapu atas? Kalau kita refer kepada falsafah Islam yang menyatakan bahawa Islam menjaga kebersihan, of course kita akan jawab, mesti sapu bawah. Bukan ada sapu atasnya, kotor bawah. Mesti kita sapu, bersihkan tempat kotor kan? Itu barulah inline dengan falsafah Islam menjaga kebersihan. Kalau sapu atas, atas apa kotornya? Nampak tak? Akhirnya orang tadi bertegas, tak, bagi saya mesti sapu bawah sebab Islam menjaga kebersihan. Pening kepala kita. Sebab Islam dia tak refer pada falsafah tu. Islam dia refer kepada Quran, hadis, itu realiti Islam. Nabi kata, khuf sapu bahagian atas, tiga kali sunat. Sekali, syarat sah. Okey. Tapi orang yang tak faham Quran hadis itu, dia refer kepada falsafah Islam menjaga kebersihan. Akhirnya berhujahkan kepada benda tu, akhirnya dia kata, tak patut sapu atas, sepatutnya sapu bawah. Sebab tu Sayyidina Ali kata, Islam ni kalau ambil dengan akal, mana ambil dengan falsafah, nescaya sapu khuf bahagian bawah itu, tapak kaki, lebih utama daripada sapu bahagian atas kaki. Tapi oleh kerana Islam ni bukan agama falsafah, bukan agama akal, maka oleh kerana itu, khuf kena sapu bahagian atas. Itu contoh ibadat saya ambil.